Assalamualaikum. Bersama saya lagi pada hari ini. Hari ini saya nak update kepada anda semua berkenaan dengan tapak yang tengah saya buat ni. Jadi saya dah siapkan 4 batas. Okey, anda boleh tengok 4 batas. Dan ini adalah batas tambahan lah. Batas tambahan seperti yang saya cakap sebelum ni. Batas yang sedia ada sebelah sana. Okey. Tunggu racun tunggu rumput kering. Tapi dalam masa yang sama saya tambah lagi batas. Okey, ini batas yang saya tambah. Jadi saya buat ni satu-satu. Maknanya saya cangkul-cangkul batas. Lepas tu saya biarkan seharian supaya terkena terik matahari agar penyakit-penyakit yang ada dalam tanah tu dia mati. Jadi bila keesokan harinya tu baru saya balut dengan silver shine. Jadi sebab saya terus balut dengan silver shine, saya tak buat sekaligus. Sebabnya ni, contoh macam yang ni. Macam yang saya dah cangkul ni. Kalau kita biarkan macam ni lama, nanti contoh kalau kita cangkul batas ni, lepas tu kita cangkul lagi, tanpa kita balut. Jadi saya risau batas yang ni, tanah dia akan mengalir, akan terhakis oleh air hujan. Jadi rugilah. Jadi batas kita pun dia jadi makin rendah. Sebabnya tanah-tanah yang kita cangkul tu dia dah hancur. Jadi bila air hujan turun, apatah lagi kalau hujan tu lebat, jadi memang tanah yang kita cangkul ni dia akan mengalir lah, ke bawah, jadi merugikan kita. Jadi sebab tu saya ambil keputusan saya buat satu-satu lah. Jadi untuk tinggi batas saya ni lebih kurang 20 cm je. Lebih kurang 20 cm. Tapi in case kalau nanti bila kita tengok keadaan kalau nanti bila musim hujan, kalau kita tengok air bertakung, nanti kita akan buat parit kat sini. Ni, kat sini kita akan gali parit kat tengah-tengah, maknanya dekat lorong jalan kaki ni. Dekat lorong ni kita akan gali, kita akan buat longkang untuk mengurangkan air bertakung. Tapi untuk atas ni saya tak risau. So atas ni dia tinggi. Lepas tu saya punya pattern tanah ni dia condong. Sana tinggi. Lepas tu sebelah sini dia menurun. Dia menurun sampai ke sini. Dan sini pun rendah juga. Jadi kalau anda semua boleh tengok, dari sana tinggi, kemudian sini makin rendah. Jadi kita tak risaulah. Kalau hujan lebat sekalipun, air itu dia tak akan bertakung dan dia akan terus mengalir turun ke bawah. Jadi sebab tu batas saya fikir saya buat rendah dululah, dalam 20 cm. Sebabnya kalau memerlukan untuk kita gali parit lepas ni, kita akan gali. Sebenarnya kalau kita buat rendah makin cepatlah. Kalau kita nak terus buat tinggi, cantik memang cantik, tapi agak memakan masa. Okay, jadi untuk batas pula, komponen yang perlu ada dalam batas, yang pastinya sebelum kita tutup dengan silver shine, pastikan anda semua tabur kapur. Tak kira lah anda guna dolomite ataupun anda boleh guna kapur pertanian, dan anda juga boleh guna kapur yang jenama lain lah, yang brand-brand lain macam Dolomite Plus ataupun PDI Dolomite, macam-macam ada. Dan tujuan kita kapur batas ni adalah yang pertamanya sebabnya kita nak mengurangkan tahap asid, tahap asid dalam tanah kita ni. Sebabnya kalau tanah kita berasid, maka penyakit suka untuk duduk kat situ. Kemudian selain daripada kita kapur, jangan lupa juga untuk letak baja lah. Tak kira anda boleh guna baja organik ataupun nak guna baja kimia pun boleh. Kalau macam saya tak guna lagi baja kimia. Untuk pengolahan batas ni, saya cangkul dulu, kemudian saya biarkan kering, kemudian saya akan tabur kapur. Lepas saya tabur kapur, saya akan tabur pula baja organik. Supaya kita nak pastikan batas kita ni dah tersedia nutrien-nutrien yang diperlukan untuk tanaman. So apabila kita pindah tanam, jadi pokok kita tu boleh terus makan lah. Sebab unsur-unsur nutrien dah sedia ada dalam tanah kita. Jadi untuk pencangkulan batas ni senang je. Kita ambil cangkul ni, lepas tu kita buat macam ni. Okay, tanah ni kita cangkul dulu. Kita tarik ke sini. Kita buat macam tu. Jadi buat sampai selesai lah. Sampai hujung sana. Lepas tu biarkan seharian. Okay, kemudian untuk silver shine pula, saya guna silver shine yang saiz dia 1 meter. Dan untuk ukuran batas saya buat saiz dia
hampir-hampir 1 meter jugalah. Tak pasti dalam berapa cm. Sebab nanti saya nak tanam dalam dua baris. Dua baris, satu batas. Okey. Jadi saya akan siapkan dulu kerja saya. Jadi harap semoga video ini bermanfaat untuk anda semua, dan semoga ilmu yang sharing pengalaman yang saya bagi bermanfaat untuk anda semua. Jadi jangan lupa untuk subscribe dan tekan loceng notifikasi pada channel YouTube saya ni, supaya anda semua tak terlepas video yang saya upload. InsyaAllah saya akan upload video dari semasa ke semasa berkenaan dengan proses tanaman yang saya buat ni. Okay, kita jumpa lagi di video yang seterusnya.